Seramai 16 wanita warga asing ditahan dalam serbuan kegiatan pelacuran di sebuah hotel bajet sekitar Bukit Bintang semalam. Ketua Polis Daerah Dang Wangi ACP Nur Delhan Yahya berkata serbuan dijalankan atas maklumat risikan dari bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi. Menurutnya, warga asing yang ditahan berumur lingkungan 21 tahun hingga 40 tahun. Kes disiasat di bawah Seksyen 327B Kanun Keseksaan dan Seksyen 6-1 Akta Imigresen 1953-63. Kesemua individu yang ditahan akan dimohon reman hari ini bagi siasatan lanjut.